Di Kuching, tuan rumah Sarawak gagal mengutip mata penuh selepas tewas 1-2 kepada Kedah. Sang Helang Merah membuka tirai gol pada minit ke-30 menerusi Muhammad Farhan Roslan hasil hantaran lintang pemain import Nam Kum Wong. 3 minit bersambung separuh masa kedua, Sarawak menjaringkan gol penyamaan menerusi Ryan Allen Griffith yang menyempurnakan hantaran Muhammad Lot Abu Hassan. Impian Sarawak untuk mengutip mata penuh dimusnahkan Jose Franco Gomez yang menyumbat masuk sepakan percuma menewaskan penjaga gol Sarawak Sani Anwar Kamsani di masa kecederaan. Sarawak berada pada tangga keempat kumpulan B berkongsi 3 mata dengan Kedah selepas 3 perlawanan.